Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Pagi ini saya ambil peluang untuk membicarakan atau untuk mengulas sebuah buku yang saya baca. Bukunya ada dalam simpanan saya yang diterbitkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Saya rasa buku ini amat menarik, khususnya kepada para pentadbir ataupun kepada pulau UPD. Tajuk buku ini ialah, kalau saya boleh tunjuk, berkaitan dengan laporan kajian validasi profil kompetensi khusus kepada SIP Plus dan juga SISP Plus termasuk Fasilinus. Memandangkan pada tahun 2020 ini Fasilinus ada, jadi kita cuma melihat kepada SIP Plus dan juga SISP Plus. Dan kajian ini sebenarnya telah dijalankan oleh bahagian pembangunan dan penilaian kompetensi Kementerian Pendidikan Malaysia. Dan yang menariknya, kajian ini dibuat ke atas SIP Plus dan SIP Plus. Di mana SIP Plus ialah School Improvement Partner. Dan kalau kita lihat balik kepada tanggungjawab SIP Plus itu ialah bertanggungjawab kepada PGB ataupun GPK, kerana mereka ini adalah orang yang bertanggungjawab untuk membimbing guru besar, pengetua termasuk UKMP, khususnya kepada, kalau kita lihat daripada standard SKPMG 2 itu ialah dengan kepimpinan pengurusan organisasi termasuklah kurikulum, pokok dan kemenjadian murid. Begitu juga dengan SIP ataupun yang kita sebut sebagai School Improvement Specialist Coaches. Jadi orang yang bertanggungjawab kepada barisan-barisan GKMP dan juga untuk penelitian. Kerana ini melibatkan unsur pencapaian akademik dan juga pedagogi yang baik bagi sesuatu sekolah dan juga pencapaian sesuatu sekolah. Dan kalau kita lihat, buku ini ditipikan oleh bahagian kompetensi dan memang saya rasa amat penting sebab dia membina kajian validasi ini berasaskan kepada job based and workplace, maknanya kerja buat seorang itu di satu tempat dan berdasarkan kepada kajian-kajian item-item yang diberikan kepada SIPLA dan SIPLA. Dan hasil dapatan ini sebenarnya sangat baik untuk saya dan terutama BBD untuk membimbing balik ke mana ada kelemahan ataupun kekurangan atau kelebihan kepada rakan-rakan SIP Plus juga SIP Plus. Tuan-tuan buat, jadi bagi ringkasan kajian ini, kalau kita lihat, dia melihat kepada pelaksanaan tugas-tugas SIP Plus dan juga SIP Plus dan juga keperluan-keperluan ataupun kelemahan yang dihadapi oleh mereka untuk menjalankan tugas di sekolah. Jadi apa yang diharapkan, buku ini sangat baik. Daripada hasil kajian ini, kalau kita tengok banyak item-item yang ditarikkan kepada tuan-tuan ini, jadi dapatan itu yang kita nampak bahawa ada keperluan bahawa SIP Plus itu mungkin menerima bimbingan ataupun apa-apa lain yang kita kena perlu bagi pada semasa-semasa. Jadi daripada buku ini, yang baiknya mereka menggunakan model RUSH. Model RUSH ni pada tahun 90 dia berdasarkan pada item-item respon teori ataupun panggil RT. Jadi menganalisa data menggunakan kaedah dan metodologi yang digunakan itu. Dan adakah SIP Plus dengan SIP Plus ni betul-betul kompeten dari segi menjalankan tugas? Yang pertama sekali, kalau kita lihat daripada sini, kalau kita lihat adakah mereka berkompetensi dalam menjalankan tugas coaching and mentoring, terutama bila coaching and mentoring, kalau SIP Plus coaching mentoring kepada PGB dan juga GPK, kalau SIP Plus kepada GKMB dan juga Ketua Penelitian. Dan bagi pakar rujuk yang kedua ialah adakah dia ada kompetensi dari segi pakar rujuk. Jadi pakar rujuk dalam bidang-bidang tertentu, contohnya dalam bidang kepimpinan, pengurusan organisasi, kemenjadian murid dan sebagainya. Dan ada juga berkaitan dengan kemajuan klien, nak memajukan klien, stakeholder ini, termasuklah adakah SIP Plus, SIP Plus setiap masa menjalankan kajian-kajian yang perlu dikongsi kepada SIP Plus dengan SIP Plus. Daripada itu,
daripada dapatan buku yang tebal ini yang saya nampak amat baik menggunakan pelbagai kaedah yang saya rasa ada kesahannya dari segi kajiannya, dan daripada situ kita nampak bahawa secara keseluruhannya SIP Plus, SISC Plus di Malaysia ini khususnya secara umumnya bahawa mereka ini ada yang kompeten daripada di item-item tertentu, tetapi ada juga mereka yang perlu dibantu dalam berkaitan dengan pengetahuan, berkaitan juga berkaitan dengan kemahiran dan juga berkaitan dengan nilai-nilai yang ada pada SIP Plus dan juga SIP Plus. Dan untuk itu ada cadangan daripada dapatan buku ini bahawa ada keperluan kepada kumpulan-kumpulan SIP Plus kita ini dan juga kepada SIP Plus ini daripada ini untuk diketahui oleh pihak JPN, pihak kementerian, pihak PPD, terutama PPD dan juga timbalan-timbalan yang akan memberi nasihat kepada pegawai kita ini untuk lebih baik dalam menguruskan PGB di sekolah, termasuklah kumpulan-kumpulan pertengahan iaitu JKMP. Dan antara yang dicadangkan daripada buku ini, daripada dapatan bahawa SIP Plus ini ataupun SIP Plus ini perlu diberi sesuatu, termasuklah kita lihat dalam cadangan yang akhir ini daripada dapatan ini, kalau kita lihat bahawa SIP Plus ini perlu juga diberi khusus kepimpinan. Dan yang kedua, libatkan mereka dalam kolokium-kolokium seminar. Dan yang ketiganya, SIP Plus dan SIP Plus itu perlu juga berkongsi amalan terbaik, mungkin kan tidak dalam daerah, dalam negeri, mungkin dalam negara, untuk mereka membina komuniti pembelajaran profesional ataupun PLC, Professional Learning Community, dan membaiki dari segi keadaan macam mana kita nak mentoring and coaching, dan termasuklah program-program konsultasi yang sepatutnya mereka tahu. Dan ini adalah sebahagian dari kompeten-kompeten yang perlu mereka perbaiki. Dan saya sangat sangat bersetuju dengan apa dapatan daripada yang telah dibuat kajian-kajian ini, yang secara validnya cari kesahannya memang sangat sah, dan ada juga unsur-unsur yang mana SIP Plus kita ini memang kompeten dari segi job place-nya ataupun dari segi tempat kerja buatnya, tetapi ada juga mereka ini yang perlu dibimbing, kerana kalangan SIP Plus ini dan juga SIP Plus ini bukan datang daripada pemimpin-pemimpin dalam sekolah, tetapi mereka mungkin ada kesempatan menjadi SIP Plus dan SIP Plus, dan ada perkara yang kita perlu bantu supaya mereka ini menguasai ilmu dan boleh menjadi rakan bimbing yang baik kepada PGB. Sebab tugas mereka ialah untuk menguruskan supaya kepimpinan berjalan dengan baik, pengurusan organisasi sekolah berjalan dengan baik, supaya kepimpinan sekolah itu berlaku dengan baik. Itu bagi SIP Plus. Dan bagi SIP Plus, mereka bertanggungjawab tentang turun atau naiknya pencapaian akademik di sekolah. Untuk itu, SIP Plus perlu dapat membantu golongan-golongan dasarnya, iaitu khususnya kepada JKMP dan juga untuk pengajian. Dan saya mencadangkan supaya buku-buku ini perlu ada pada utamanya pada PPD dan pengurusan timbalan PPD, kerana kalau kita baca dapatan ini sangat baik dan sangat berguna, boleh menjadi panduan kita membimbing rakan-rakan SIP Plus ini, kerana item-item dalam ini amat jelas. Dan saya rasa saya amat besar hati, terima kasih kepada kementerian sendiri termasuklah bahagian pembangunan dan kompetensi kerana menghasilkan buku laporan kajian validasi ini, dan boleh digunakan sebagai rujukan saya untuk membantu saya di TAPA, insyaAllah. Mudah-mudahan kalau rakan-rakan nak baca buku ini boleh dapatkan, dan saya rasa sangat baik bukan saja kepada pentadbir-pentadbir, tetapi juga rakan-rakan yang lain-lain dalam bangun pendidikan setiap daerah, dalam membangun kepimpinan, dalam membangun sekolah. Yang penting hasilnya ialah sekolah berkualiti
dan perilaku kemudian dan murid, khususnya dalam peningkatan pencapaian prestasi awal. Sekian daripada saya, inilah resensi ataupun ulasan buku saya untuk kali ini. InsyaAllah pada masa akan datang, mungkin saya akan mengulas buku-buku lain yang boleh digunakan untuk rakan-rakan sebagai panduan dan untuk membimbing rakan-rakan kita, khususnya pegawai kita yang akan turun ke sekolah. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.